TV KPM Dijengka ke didik TV Datang bersama putra dan putri Ingin teroka teselasi Transformasi isometri Mula dari poligon sekata, kita teroka selesai yang ada. Tidak lupa teselasi Asia, mari kita teroka bersama. Jom kita teroka! Jom! Didik TV KPM Salam sejahtera dan selamat pagi. Anda sedang menonton Teroka di Direk KPM bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku hos anda. Dan sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitur muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun. Pastikan juga pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan apabila anda berada di tempat awam, jarak di antara satu sama lain, satu sama lain kena jaga. ya. Jarak tu kena sentiasa tidak kurang daripada satu meter. Dan untuk hari ini, kita ada seorang cikgu yang suaranya sangat sangat-sangat merdu bersama kita ala Cikgu Rosnizan daripada SMK Jengke Pusat 2 Pahang. Selamat pagi Cikgu. Selamat pagi Sean. Sehat Cikgu? Hai. Sehat. Dah makan Cikgu? Sudah. Okey dan sebelum kita teruskan mungkin Cikgu boleh uh, kenalkan diri Cikgu kepada murid kita yang ada di rumah dan juga dalam talian. Okey hai Assalamualaikum. Saya Cikgu Rosnizan binti Abdul Rashid daripada SMK Jengke Pusat 2 Bandar Jengke Pahang. Ah, Cikgu dah ajar berapa lama Cikgu? pengalaman mengajar kalau cukup hari ini ya? 14 tahun. 14 tahun. 1 bulan 21 hari. Wah, ini betul betul cikgu matematik ya. Eh, Okey cikgu, sebelum kita teruskan mungkin cikgu pun boleh amalkan SOP ya. Okey, terima okay, kasih. Okey, kita ada jap uh, a pembasmi kuman. Cikgu pun memakai penutup muka jap kita memang lebih kurang 1.5 meter ha? lebih kurang cikgu. Ya. Ya, yeah, okey. Baiklah cikgu. Dan utah untuk hari ini kita bukan berdua saja yang kita akan bukan kita berdua saja akan menerokan hari ini ayo. betul Kita juga ada kawan-kawan kita yang ada daliang, dalam dalam kali dan siapakah mereka? Hai semua. Ah itulah dia muka-muka ah apa cantik dan kacak yang bersama kita. Ah mereka daripada tiga sekolah yang berlainan ya. Tapi saya akan sebutkan nama anda, sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan Nor Irfan. Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Muhammad Irfan bin Ismail, sekolah SMK Desa Jaya. Boleh panggil saya Irfan. Okey, terima kasih Irfan. Dan seterusnya oh. kita ada Irene Batrisya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Nama saya Irene Batrisya binti Norazman. Boleh panggil Irene dari SMK Desa Jaya. Okey, terima kasih juga daripada SMK Desa Jaya Pahang. ya. Dan seterusnya daripada SMK Seri Jengka Pahang, kita ada Faiz Fahimi. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Faiz Tayami bin Saleh dari Sekolah SMK Sri Jengka. Boleh panggil saya Faiz. Alright, Terima kasih, yes. Faiz. Dan seterusnya, kita ada Nur Dania Farhana. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Dania Farhana dari SMK Sri Boleh panggil saya Dania. Okey, terima kasih. Dan seterusnya juga uh, lagi dua murid yang bersama kita daripada SMK Jengka Pusat 2 Pahang. Sekolah cikgu yeah, lah. Ya, ni anak murid cikgu. Ah, okey. Kita ada Ismat Hafizi. Hello Ismat, boleh tak uh, buka mikrofon anda? Pasang mikrofon. Tak dengarlah. Suara merdu anda. Assalamualaikum. Ah, dan itu dia. Selamat. Nama saya Muhammad Ismat Hafizi dari SMK Jengke Pusat 2 boleh panggil saya Ismat. Ismat. Okey, terima kasih uh, Ismat ya. Ismat. Ah Ismat. Okey, dan yang terakhir sekali kita ada Nur Aina Shahira. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nur Aina Shahira binti Muhammad Nazli. Uh, maaf ya Nur Aina tak dengar sangat, mungkin boleh dekatkan mikrofon ke mulut anda. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nur Aina Shahira binti Muhammad Nazli dari SMK Jengkel Pusat 2. Boleh panggil saya Aina. Okey, terima kasih Aina. Dan kita dah berkenalan dengan mereka. Apa ya. kata kita berkenalan pula dengan tajuk yang kita akan teroka hari ini. Apa sebenarnya yang kita akan teroka? Hari ini kita nak teroka tes selasi. Ha. So, perkataan tes selasi itu sangat baru sebenarnya. Ya. Sebab dia adalah satu subtopik baru yang ditambah baik mm -hmm. ke dalam Uh, bab lima iaitu tajuk kekongruenan yeah. uh, ni, pembesaran dan transformasi gabungan. Oh. Uh, untuk KSSM ni special ada teselasi. Mm uh, so kita nak terok Jadi hari ini kita nak teroka bersama murid-murid yeah. dalam Google Meet dan juga murid-murid di rumah. Yeah. Apa dia teselasi? Okey, baiklah cikgu. Dan sebelum kita teruskan lagi kepada mereka yang menonton di rumah, izinkan kami untuk menggunakan beberapa istilah dalam bahasa Inggeris kerana uh, dalam uh, mata pelajaran kita tu kita akan gunakan tessellation yang uh, merujuk kepada dalam bahasa Inggeris ialah tessellation. tessellation. Ya, yeah, so uh, kita akan menggunakan beberapa istilah yang ada dalam bahasa Inggeris. Okey, cikgu, yeah. jom kita teruskan. Uh, kita yeah. ada satu gambar ah, yang cikgu nak terus uh, betul, tunjukkan ni. Betul betul. Ah, sebelum kita teruskan, ah, cikgu nak semua murid, murid pada Google Meet dan murid di rumah mm -hmm. perhatikan gambar pada skrin. Ah itu dia. Ah okey oh, okay. nampak tak gambar apa tu? Okey kita nak perhatikan jubin yang berada pada kubah tersebut. Ya. Yeah. Ah, apakah bentuk jubin yang digunakan pada kubah tersebut? Ah okey ah, jubin apa tu Sean? Bentuk hmm. apa tu? Nampak macam ah tak apalah sebelum kita jawab soalan tersebut apa kata kita ambil sedikit masa untuk berikan peluang kepada uh, murid-murid di rumah dan juga untuk dalam talian untuk tengok betul-betul gambar tersebut fikirkan apakah jawapan kamu dan kita akan jawab soalan tersebut selepas sehat nanti dan bersama kita di Teroka di TV KPM jangan ke mana-mana Anda, perkataan teselasi atau tessellation berasal dari bahasa Yunani tesseris yang bermaksud empat. Ia merujuk kepada empat sisi sebuah segi empat sama iaitu bentuk jubin pertama. Kembali semula ke teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Rose Nizam untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu Matematik. Dan sebelum kita teruskan, ya kita nak paparkan kod QR kepada skrin sekarang untuk anda imbas QR kod tersebut supaya anda boleh meneroka bersama dengan kita pada hari ini. Ha, tengoklah ini adalah QR kod yang kita nak tunjukkan kepada anda semua pastikan gunakan uh, alatan anda untuk imbas figura tersebut supaya anda pun boleh meneroka bersama kita pada pagi ini. Dah scan ke belum? Sudah kan? Okey, baiklah cikgu dan saya nak tanya pula kepada soalan sebelum kita berehat tadi. Ya, ya uh, apakah bentuk yang digunakan pada uh, kubah, kubah tersebut? Tadi. Jawapannya Aa. adalah segi empat sama, cikgu. Eh, Tetapi Betul. kenapa kita gunakan bentuk segi empat sama tu ya Okey, sebab tu kita nak teroka hari ini kenapa kubah tersebut terdiri daripada jubin berbentuk segi empat. Ah, ya yeah. ah. dan kepada mereka juga yang telah pun imbas uh, QR code tersebut yang itu adalah untuk satu aplikasi dia. Uh... Ya, yeah, boleh sama-sama meneroka bersama ah, yeah? cikgu menggunakan aplikasi tersebut. Ya. Yeah. Okey, bagaimana okay. betul ya Mungkin kita uh, cikgu boleh tunjukkan cikgu. macam yeah? mana nak menggunakan aplikasi tersebut. Ya. Yeah? Okey, pada aplikasi ni dia bagi bentuk-bentuk. Ada yeah. bentuk segitiga, segi empat, pentagon, hexagon, heptagon, mm -hmm. sampai lah ada polygon yang ada 12 sisi dan semua bentuk-bentuk ah. ini adalah yeah. polygon sekata. Yeah. Okey, jadi untuk teroka bersama cikgu, klik kepada okey, kalau tadi kubah tersebut bentuk segi empat kan? Ya yeah, betul cikgu. Okey. So, kita drag kita Maafkan cikgu, ah. cikgu terguna bahasa Melayu. Okey. Okey. Okay klik kepada gambar bentuk segi empat yes. dan tarik letakkan pada uh, dia punya paparan yes. okey ambil segi empat sama juga uh, tarik pergi letak pada paparan yang kita letak tadi pastikan yes. bersebelahan okey okay. so begitulah seterusnya untuk bentuk-bentuk yes. yang lain yes. okey cikgu akan tunjukkan pada wa putih, putih ni macam ya? mana kenapa kubah tersebut berbentuk segi empat ah okey ah, boleh okay. silakan cikgu maknanya yang ada di rumah tu yang tak dapat potong kertas tak sempat nak potong kertas tu bolehlah lah bersama juga boleh oh, okey okay. untuk segi empat okay, kita ada satu bentuk segi empat ya okay. ah okey bila kita letak secara bersebelahan Maknanya tak boleh ada jarak di antara lah itu. Ah. Okey. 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 Dah ada empat dah itu. Okey. Ya. Yeah. Sudut dalam bagi bagi segi empat, sudut yeah. dalam bagi segi empat kat sini ialah hmm. Yeah. 90 darjah. Ya. Yeah. Okey ah sudut sudut dalam bagi segi empat ni 90 darjah. So dekat sini 90 darjah, yeah. pada sini pun 90 darjah, yeah. pada bawah ni pun 90 darjah, pada sini 90 darjah. So yeah. dia membentuk 360 darjah. Ya yeah, betul. Ah, bila segi empat tak kisahlah segi empat sama ataupun segi empat tepat, mm -hmm. dia sentiasa menghasilkan sudut pada bucu 360 darjah. Jadi sentiasa oh. akan tertutup. Yeah. Sebab itu kubah biasa menggunakan jubin berbentuk segi empat supaya semua kawasan dia tertutup, tak ada ruangan yang kosong. Ah, kalau tidak ada lubang itu, kalau ah. hujan masuk masuk pula air itu. Yeah, tu. Ah. dan kubah tersebut merupakan salah satu contoh teselasi. Ah, okay. okay. Ah, yeah, yeah. jadi apakah itu teselasi? Yeah. Ah dekat atas meja ni ada hmm. contoh-contoh tesselasi. Semua ya, ya. contoh-contoh corak-corak ni adalah contoh tesselasi. Oh. Okey. Okay. Cikgu rasa cikgu nak tanyalah murid-murid pada Google Meet. Ah boleh je cikgu. Ah. Cikgu nak tanya siapa? Okey, siapa yang nak terangkan hmm. apakah yang dimaksudkan dengan tesselasi? Boleh angkat ah, tangan. Ada Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Nampak macam Faiz nak cuba, cikgu. Okey, boleh. Ya Faiz. Uh, Tesla ini dia pola bentuk pola yang berulang cikgu. Bentuk pola berulang. Okey okay, betul bentuk pola berulang. Uh, ada nak tambah pelajar murid yang lain? Okey. Yeah. Aina Syahirah. Tesla ialah pengulangan corak atau bentuk yang eh, pengulangan corak atau bentuk untuk memenuhi ruang yang kosong tanpa bertindan. Uh, okay, kalau daripada buku teks, yeah. dia menerangkan teselasi adalah uh, pola berulang, yeah. uh -huh. pola bentuk yang berulang, uh -huh. uh, memenuhi satah, yeah. memenuhi satah, tanpa ada ruang kosong dan pertindihan. Okay, itu okay. uh, ayat buku. Ayat yang mudah dia. Teselasi ni lah corak yang memenuhi ruang, okay. tanpa ada pertindihan. Okay. Kalau dah penuh ruang tu maksudnya yeah. tak ada ruang kosong lah kan? Ya yeah, betul. Ah, secara mudahnya corak berulang yang memenuhi ruang tanpa ada pertindihan. Okey. Yeah. Ah, jadi itu adalah test selasi. Ah, sebab tu kubah tadi menggunakan segi empat. Sebab segi empat ni kalau cikgu sambung lagi, ya. Yeah. Penuh lah, penuh whiteboard ni. Maknanya tak ada tiada lubang tak ataupun ada tiada kosong. jarak. Tak ada ha. ruang kosong, mesti dah boleh penuh semua satu whiteboard ni dengan Uh, jubin warna kuning ni. Ya betul. Ah uh, itu adalah tesselasi. Oh, okey. Okey, dan yeah. bentuk yang sama ni mm -hmm. kalau dalam cara penulisan untuk ah uh, mm -hmm. ini kita panggil sebagai 4 4 4 4. Maksudnya pada bucu ni ada segi empat, segi empat, segi empat, segi empat. Okey, Okey, yeah. dan ini adalah dipanggil sebagai teselasi sekata. Teselasi sekata. Dia sekata. Ya. Sekata. Okay. Yeah. Ah, kenapa sekata? Hmm. Ah, sebab dia hanya menggunakan satu bentuk yang sama. Okey. Pada permukaan pada satah dia menggunakan semua bentuk yang sama. Maknanya untuk yang ini kita menggunakan semuanya empat segi samalah. Ya. Okey. Okey, so ni contoh yang pertama tesselasi yeah. sekata berbentuk segi empat. Okay. So soalan cikgu seterusnya, ya. Yeah. Apakah bentuk lain yang boleh digunakan uh -huh. pada kubah untuk menggantikan bentuk segi empat? Ah, okey. Ah, yeah. apakah bentuk lain yang kita boleh gunakan yeah, pada betul. kubah? Ya. Yeah. Okey. untuk ni kita ada lagi satu gambar. Cikgu kita nak tunjukkan sekarang ke nanti? Ah, cikgu nak murid-murid cuba jawab, ya. Yeah. Ah, agak-agaklah selain pada segi empat, uh -huh. apakah bentuk jubin lain yang sesuai digunakan untuk kubah? Okey, ah, siapa nak cuba? Kubah. Selain daripada segi empat sama lah cikgu. Ah selain daripada segi empat sama. Okey, siapa yang nak cuba? Ha. Ah, ada yang nak cuba? Ah saya pilih ismat, lah, cikgu. Ah boleh. Ismat. Bentuk apa Ismat selain daripada segi empat? Yang kita boleh gunakan? Selain bentuk segi empat, saya rasa bentuk heksagon. Bentuk heksagon. Kenapa hexagon. bentuk heksagon Ismat? bentuk heksagon sebab kalau kita tengok pada bola uh -huh. bola pun dia memenuhi dia memenuhi ruang dengan bentuk heksagon Ah, pada okay. bola tu uh, yang bentuk heksagon aa ah. ah, sebab Ismat ni orang, orang budak sukan ah. ah, jadi dalam kepala dia dah ah. memang nampak dah bola <laughs> yeah. sepak bentuk heksagon dia memenuhi yeah. ruang dan bola tersebut ah, sebahagian pada bentuk kubah kan melengkung aa yeah, betul ah, betul bijak Ismat ah, so salah satu bentuk ialah uh -huh. bentuk heksagon. Sebab ya. apa heksagon ni bila kita cantum okey. Ah cikgu cantumkan heksagon ni. Okey. Ah. Yang penting tu kena memenuhi ruang kan, cikgu? Ah, tengok pada bucu heksagon. Dia bercantum. bercantum. Okey. Sebab apa dia bercantum? Berapakah sudut dalam satu heksagon? Ah, ha, siapa ingat berapa sudut dalam bagi satu heksagon? Ah, ha, murid di Google Meet, boleh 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 share tak? Ah, ha, ni nak SPM ni. Ha ah, Mesti tahu. Okey, saya rasa kita cuba tanya a Batrisyia. I mean Adakah anda mempunyai jawapan untuk soalan tersebut? Silap apa kita teroka sama-sama. Kalau tadi segi empat eh. sudut pedalaman dia kat sini 90. Ya, Kalau betul. hexagon? 120. 120. Macam mana dapat 120? Sebab dalam dia tu. Tak... Ah, Tahu. ni kita ulang kaji baliklah. Nak cari ah, sudut yeah. pedalaman kita akan gunakan formula n tolak 2 darab 180 10. kemudian kita bahagi dengan n di mana n ini ialah bilangan sisi bagi poligon. So poligon kat sini 6 bilangan uh -huh. sisi dia. Yeah. 6 2 darat 180 bahagi balik semula dengan 6. So yeah. kita akan dapat kat sini 120. Bila kita tambah 33 ni yeah. dia genap cun-cun 360. Ah. Sebab tu kalau yeah. cikgu sambung lagi lekat uh -huh. ni memang tak akan ada ruang kosong dan ah. dia tidak ber tindih antara satu bentuk dengan bentuk yang lain. Ya, betul. Jadi dia adalah teselasi sekata. Oh. Ah. Okey, okey, baik baik baik. Okey, selain daripada heksagon, hmm. ada lagi tak bentuk yang kita boleh gunakan untuk menggantikan bentuk kubah tersebut? Okey. Kita tengok siapa yang boleh jawab. Ada ah, nak cuba? Ah itu dia. Irene ah. Irene Patricia lagi sekali ego. Ya. Yeah. Bentuk apa Irene Patricia? Ah tolong buka ah, ah, mikrofon anda. Ya. Yeah? rombus rombus apa ciri rombus? Ciri rombuh Ah tadi cikgu terangkan ini adalah teselasi sekata ya. Bila sekata dia berkaitan dengan poligon sekata. Poligon sekata ni melibatkan sisi yang sama panjang dan juga sudut yang sama besar. Ya. Rombus sisi sama panjang tetapi sudut dalam dia tak sama. sama dia hanya okay. sama sudut bertentangan sahaja okey ah mungkin jadi kita rombus. boleh tanya lagilah ah, untuk boleh contoh bagi cuba yang sekata yang siapa, yang yang lagi? siapa lagi yang boleh cuba selain daripada hexagon okey rombus tu kita boleh pecah dia ha ah, ah oh, rombus oh, tu boleh. terbentuk daripada bentuk apa ha dua bentuk bergabung menghasilkan rombus bentuk apa kita tanya Irfan. mungkin Irfan boleh tolong kita ya boleh Irfan? Ah, ha, segi tiga. Segitiga, ha, segi tiga ha, bagus. Ah, segi okay. tiga. Okey, ada di sana itu. Oh, ah, ha, okay. okay. kita sambungkan macam tu ya. Dia macam terbalik terbalik lah pula ya. Ah, ha, ha. ah ha, minta maaf lah. Oh, okey, okey, okey. Okay. okay, okay. okay. Ha, kalau kita segi tiga, untuk... kita boleh gabungkan dia. Yeah. Ada berapa agak-agaknya segi tiga supaya dia bucu tu tertutup, tak ada ruang kosong. Cikgu dah letak lima, rasanya enam lah cikgu. Ah, enam. Jadi kalau dalam uh, cara penulisan untuk teselasi, ya. kalau ini dinamakan sebagai teselasi, tiga, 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 tiga. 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 Sebab pada yeah. bucu ni melibatkan tiga gabungan bentuk segitiga. Ah. Ah okey ya. Yeah. Dan ini cara penulisan dia dalam untuk teselasi ialah 6 6 6, 6 6 6. Sebab apa ada 3 je 6? Yeah. Sebab bucu ni menggabungkan tiga mm -hmm. bentuk heksagon sahaja. Ah okey faham. Ah cara penulisan kalau yeah. awak cari nampak macam dia tulis 4 4 4 4. 4. Maksudnya bucu dia ni digabungkan sisi empat keliling dia. Ah okey. Okey. Yeah. Ah so 3 ini ialah mm -hmm. Uh, bentuk yang boleh menghasilkan ya yeah. tesselasi sekata yeah. hanya tiga bentuk ini sahaja ya yeah, betul okey uh, cuma segi empat kalau segi empat tepat pun tetap juga boleh dapat bentuk gabungan yang penuh kan tanpa ada ruang yeah. uh, tetapi kalau untuk hexagon dan mm -hmm. juga segi tiga mesti sama sisi uh. kalau segi tiga sama kaki tak boleh sebab segi tiga sama kaki semua sudut dia tu dia hanya dua sudut je sama sama besar. Ah ya betul. Yeah. Ah dia hanya segitiga sama kaki sama sisi sahaja. Ha uh ah. -huh. Okey. Jadi sekarang kita tengok contoh kubah. Ah gambar contoh kubah yang dihasilkan daripada bentuk-bentuk segitiga dan segi Okey, jom kita ah, tengok gambar ada dalam untuk binaan sebenarnya. Ya yeah, betul. Oh, okay. gambar kubah yang kedua. Ah. ah itu dia. Ah ni masjid kat mana ni? Masjid kat mana ah, ni? Saya rasa kat Shah Alam ni Siapa pernah tengok Shah ah, ah, saya pernah tengok. Dia kat pusat bandar dia kan. Ya. Yeah. Ah, kalau kita zoom pada dia punya bentuk tu, yeah. walaupun nampak macam segi empat, nampak macam bentuk apa? Uh, rombus. Yeah. Tapi sebenarnya bila kita zoom, mm -hmm. dia gunakan jubin yang berbentuk segi tiga. Segi tiga. Macam dia bertambung satu atas satu bawah. Ha. nampak macam rombus macam inilah kan? Macam ni lah dia. Ha, dia ada gabung-gabung. Ah. Yeah. cuma warna tu bila dia susun tu nampak jadi bentuk rombus. Yeah. Okey. So kita, kita tengok pula bentuk kubah yang dihasilkan daripada bentuk heksagon. Ha. Gambar kubah yang ketiga. Wow, Ooh, cantik kan? Oh, cantik Ego. Ya ni tak jumpa lagi ni. Kubah kubah dekat Malaysia rasanya. Ada tak? Tak pastilah ego. Saya lama tak keluar rumah ego. Ya. Ha. Ha. Tapi kalau buat ni um, dia memberikan satu nilai seni kepada ya, binaan. Saya rasa Pusat Sains Negara ada macam ni, kan Iko? Ya. Kalau tak siap saya. Ah, ha. lama dah tak pergi sejak ha. PKP ni kan, lupa-lupa ya, kan? dah cikgu pun. Ah, ha. maksudnya bila kita letak bentuk hexagon, ya. dia punya nilai tambah kepada hasil dia tu seni dia tu kita nampak lebih lagi kan? Ah, ya. ha. daripada geometri. Sebenarnya geometri ni matematik dengan seni tu dia macam gabungan. Ya betul. Ah dia bergabung. Ah bukannya max ni lain seni lain. Ya. Okey. So seterusnya uh -huh. soalan cikgu. Ya. Kepada murid-murid di Google Meet dan juga murid-murid di rumah. Ya. Ah boleh ke bentuk pentagon digunakan dalam menghasilkan kubah? Oh. Bentuk pentagon. Pentagon, pentagon ni berapa sisi? Ada sisi. Lima sisi. Ya. Ah ada nak cuba? Siapa nak cuba jawab? Ha, masing-masing muka berfikir tu. Ha, itu. ya. Mungkin um, kita pilih ha, siapa tu? Muhammad, Muhammad Faiz. Okay. Eh, tadi ada orang gelak. Siapa tu? Oh, bukan. Kalau, Okey, Muhammad Faiz ya. Pentagon yang cikgu ya. Ha, kalau lima sisi agak-agak boleh tak kita memenuhkan ruang kubah tu? Ha, boleh. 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 Macam mana? Sudut dalam dia dapat tak macam ni tadi 360. Ah ha, cikgu nampak Irfan tengah tengah mengira tu. Ha. Ha bagus. Ya Irfan nak cuba? Ha untuk jawab soalan cikgu boleh ke tak boleh? Hmm masih dalam proses cikgu. Masih dalam proses. Mungkin cikgu boleh berikan jawapan kepada kita Okey boleh sebenarnya ketimbang? untuk pentagon kita ya? tak boleh guna Ah, untuk nak eh. dapatkan teselasi sekata memang tak lepas oh, Tak lah. boleh Sebab tak dia Tak boleh. Sebab dia tak dapat 360 pada bucu. Satu bucu tu kita tak boleh cantum. Aha. Dia akan oh. ada ruang yang kosong. Nampak tak macam ni? Ah. Ah, okey. Dia macam yalah kalau kita nak letak lagi satu pentagon tu tak boleh sebab dia bertindih nanti. dia dah bertindih pula. So dia yeah. tak boleh menghasilkan teselasi sekata Aa. sebab sudut pedalaman bagi satu pentagon yeah. ialah 108. 108, maknanya tak bolehlah kita nak nak dapatkan ya, 360 darjah kalau kan 18 kalau 360 itu? bagi 108 dapat perpuluhan kan so ha. tak dapat nombor bulat yang cantik ya ya sebab tu pentagon tak boleh menghasilkan a tesselasi sekata Okey, baik-baik, cikgu. Okay. Dan untuk sekarang kita dah teroka dah untuk tesselasi sekata ya, ya, lepas tadi kita tengok akan... satu bahagian tesselasi sekata. Ya, dan lepas ni kita akan teroka pula berkenaan dengan tesselasi separa sekata. Apa itu kalau anda nak tahu, pastikan teruskan menonton teroka selepas ni tapi kita akan berehat seketika dan kembali semula ke teroka di Dedik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Tahukah anda, MC Escher dikenali sebagai the father of modern tessellation. Beliau dikenali sebagai seniman dan ahli matematik. kali semula ke teroka di didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Zan. Jom Cikgu kita teruskan penerokaan kita. Okey tadi kita dah teroka Sean a yeah. uh, tesselasi sekata. Yeah, betul. Jadi kali ini mm -hmm. kita sambung pula dengan tesselasi separa sekata. Oh okey. Uh, tapi apa pun dia masih lagi ada perkataan sekata. Ya yeah, betul. Maksudnya dia merujuk kepada mm -hmm. poligon sekata. Poligon sekata. Okey ah, baik. Ah bila poligon ni mestilah sisi dia bergaris Lurus. Yeah. Okey. Teselasi separa sekata ni mm -hmm. dia melibatkan gabungan poligon-poligon sekata. Tapi bukan yeah. semua poligon sekata kita boleh buat. Oh, Hanya poligon-poligon okay. tertentu sahaja. Ya. Yeah. Okey. So, contoh yang pertama, tadi cikgu dah tunjukkan mm -hmm. cara penulisan teselasi. Okey. Yeah. Contoh yang pertama, tiga, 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 enam. Oh. Okey. Okey. So 3 3 3 6 ni maksudnya gabungan dia ialah segitiga, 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 segitiga dan satu hexagon. Uh, hexagon. Yeah. Okey. So cikgu akan tunjukkan murid-murid okay. di rumah boleh teroka bersama-sama menggunakan aplikasi yang kita kongsi tadi uh, yeah, QR code tu. Yeah. Okey, boleh tarik bentuk-bentuk dan cantumkan. Yeah, Okey, cikgu okay. nak gabungkan segitiga yang pertama. Ya. Yeah. Okey. Segitiga yang kedua. Baik. Segi okay. Segitiga yang ketiga. Maknanya daripada apa yang cikgu uh, tuliskan tadi tiga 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 eh ah. enam. Maknanya kita akan gunakan empat segitiga lain. Empat segitiga bersama dengan satu heksagon. Okay. Eh bolehkah? boleh ke? Boleh. Oh, ah, dia okay. bercantum. Yeah. Okey, kalau cikgu nak ulang bentuk mm -hmm. ni, mm -hmm. okey macam mana cikgu nak ulang bentuk ni? Katalah cikgu letak bentuk heksagon dekat sebelah sini. Okey. Okey. Baik. Eh. Okay. Ah, dia punya dekat sini ni macam mana kita nak buat? Dia kalau jadi dekat sini, nampak tak? Bucu dekat sini dia akan jadi apa ni? Dia akan jadi dua head Dua hexagon. hexagon. Yeah. Tapi pada sini ada berapa hexagon? Satu. So tak bolehlah tampal kat situ. Ah, oh, okay. Sebab nanti dia akan jadi corak yang salah. Dia bukan ah, teselasi tesselasi separa sekata. Okey, baik. Ah, so, jadi kena maksudnya corak kita kena tampal yeah. pada tempat yang lain. Ah, supaya bucu dia, bucu tu tak ada dua hexagon. Oh, faham. Ah, okay. Tak ada dua hexagon. Jadi yeah. kita bolehlah sambung. Okey, sambung segitiga. Ya. Yeah. Okey. Dan satu lagi. Murid-murid di rumah boleh buat guna aplikasi yang cikgu kongsikan tadi. Okey. Dan boleh penuhkanlah seterusnya. Yeah. So kita boleh nampak pada bucu di sini melibatkan tiga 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 enam. Ah. Dan dia memenuhi ruang. Okey. Okay. okay. Ambil bucu kat sini pun tiga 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 enam memenuhi yeah. ruang. Ah. Ah, jadi kalau cikgu nak tutup bucu kat sini, cikgu kena letak apa lagi kat sini? boleh letak, letak hexagon. Tak boleh pun nanti boleh. sebab dia hexagon nanti dia Haa. bercantum ataupun bersentuhan. So bersentuh, cikgu kan? akan letak segi tiga. Oh, okey, okey. Faham, faham, faham. Maksudnya pada satu-satu masa pun mesti pada ada... Pada mana-mana bucu ya. hanya ada tiga, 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 empat kali, ya? satu, enam. Ah, okey, baik. Okey, itu cara cantuman dia. Ini contoh teselasi separa sekata Haa. yang pertama. Okey. Ya. Yeah. Okey. So, soalan kat cikgu sambil-sambil kita dah buat corak ni kan? Ya. Yeah. Okey, kat sini ada warna, warna oren dan warna biru. Ya. Yeah. Okey, cikgu nak tanya murid-murid di Google Meet, apakah transformasi yang terlibat? Okey, yang mana satu cikgu nak? Cikgu nak antara warna biru A dan warna biru D, bentuk segi tiga A dan bentuk segi tiga D, apakah bentuk transformasinya? Ah. Okay. Siapa nak cuba? Jangan risau. Ah kita kongsi sama-sama. Siapa nak cuba? Ah A dan D ni apa bentuk transformasi? Ah cikgu, saya nampak Faiz senyum, cikgu. Faiz, Faiz senyum. nak cuba. Ah, yeah. Okey, ah. baguslah Faiz ni dia Kali antara ini pelajar aktif. Oh ya yeah ke? Yeah. Ah okey, okey. Okay. okay, apa ah, jawapan dia Faiz? Pantul cikgu. Ha? Pantul. Light. Pantulan. Okey, kita cuba tengok betul tak pantul. Ah bila kita lipat dia betullah, pantul, boleh? Betul. Selain pantulan, ada satu jawapan je ke? A pergi D ni hanya pantulan. Boleh tak bentuk transformasi lain? Mungkin saya boleh tanya. Ah itu dia. Ya, Aina, Aina Syahira. Aina angkat tangan. Ya. Putaran. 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 Ah, maksudnya dia putar kat mana? Ah ni, dia putar sini pergi ke sini. Ah, betul putaran pun boleh. Translasi boleh tak? Translasi boleh tak? Ha, cikgu nak tanya siapa ni? Translasi boleh ke tidak? Kita tanya Dania ego. Ya ha, dia boleh, tak boleh senyum, boleh, kita pilih orang yang tak senyum pula. Ah, ha, ha, tak senyum. Okay, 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 Dania, <laughs> kalau cikgu kata A ke D ini melalui transformasi translasi, betul ke tidak? Betul ke salah? Saya rasa tak. Tak, maksudnya salah lah. Ah, ha. ha. sebab apa salah tu Dania? Ha. Jawapan itu betul tak? Tapi kita nak tahu kenapa salah. <gul> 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 Ada siapa-siapa nak bantu? Tak lupa dah kot. Mungkin sebab sebab dia daripada A ke D kan okay. Sebab Ingat translasi. Dia, dia ubah tempat tetapi dia di, tidak mengubah orientasi. Betul. Yeah. Dia tidak mengubah orientasi. Kalau ah. dia senget macam tu dia kena senget macam tu jugalah. Ha ah, iyalah. Ah, so dekat sini berlaku perubahan orientasi. Jadi bila perubahan orientasi je maksudnya uh -huh. automatically automatik memang bukan translasi. Ah ya. Yeah. Ya yeah, betul. Ah, mungkin dengan, dengan A dengan A J itu mungkin transaksi lah. ego sebab dia ah, macam Ah betul betul betul. Dia senget sikit J kan? A dengan J A kan? dengan J. A dengan J. Translasi ke? Mungkin aa, saya yang silap itu. Saya rasa okay, kita tengok tempat yang sama. Ini sebenarnya selari dengan selari dengan garisan mana? Garisan sini kan? Ya. Yeah. So kalau yang ni ah maksudnya C dengan J. C dengan J. Ah. Sebab dia berada pada garisan yang selari. Okey. Ah dia punya sudut sudut pusingan dia tu kan? Yeah. Ah memang nampak jelas lah, sebab dia ada selari bila selari ni memang sudut dia sama. Ah okey. Ah okay. macam ni kita boleh oh. tadi kata apa? Eh dengan J. Ah, A dengan, A dengan J. J ni mungkin kurang tepat ah, kot. Kurang tepatlah. Ha, ha. Ah. sebab dia tak berada pada garis selari yang sama. Okey. Okay. faham. Yeah. So ini adalah satu bentuk. Mm. Okey. Ah, kita nak pergi kepada bentuk yang kedua. Yeah. So murid-murid boleh cuba dengan menggunakan dalam Google Meet ah yang di Google Meet dan juga aplikasi itu tadi di rumah. Yeah. Okey, kita nak cuba bentuk teselasi separa sekata yang kedua iaitu 3464. Okey, 3464. Maksudnya 3 ada berapa? 3 ada 1. Okey. Okey. 3 ada 1. 4 1. Okey. Okay. 3 4 6 4. Enam, empat, ah, oh, okay, tiga empat enam empat. Jadi kalau kita nak gabung lagi nak tambah lagi, dia duduk kat mana ni? Kat sini dia dah ada, dia dah ada empat dengan enam. Ya. Jadi yang dia tak ada ialah kita nak tiga empat enam empat. So dia mesti cara baca dia tu mesti ikut 3, 4, 6, 4. Maknanya 3, yang 4, 6, dengan 4, 4, tak boleh bersentuhan lah, Cikgu. Ya, ha, sebab ini adalah teselasi 3, 4, 6, 4. 4. Okay. Ha. kalau Cikgu sambung lagi dekat bawah ni. Ah. Ha. 3464. Dan daripada a uh, bukan ayat tapi 3464 tu maknanya enam tu sentiasa ruang, kan? bersentuhan dengan yang keempat. Ya, dia sentiasa pada satu bucu ni hanya ada satu jenam dan satu segi tiga, ada dua segi empat. Okey. Okey, bucu ni kalau kita semak satu, enam, satu segi tiga, dua segi empat. Ah, okey. Okey, cikgu nak tanya kalau cikgu biarkan bentuk macam ni, ya. Yeah. walaupun dia tertutup, adakah dia teselasi? Okey. Murid-murid, pada Google Meet, kalau cikgu biarkan, ini saja bentuknya. Adakah teselasi? Ha, dia menutup ruang. Kosong. Adakah yeah. dia teselasi? Siapa nak cuba? Aireen Patricia boleh? Uh, ya, yeah, dia teselasi sebab dia memenuhi ruang. Memenuhi ruang. Tadi uh, kita dah bincang yeah. teselasi. Uh, corak berulang. Ya yeah, betul. Memenuhi ruang. Yeah. Satu lagi syarat hujung dia. Siapa yeah, kata uh, ayat pertama dah salah dah? Oh. Corak berulang. Corak okey, ya. Yeah. Kalau yang ni sahaja dia kata selasi. Oh. Siapa yeah, tu? Tidak berulang. Ah dia tidak berulang. Ah. Ada satu sahaja. Okey. Bentuk hexagon. Segoi. Bentuk yeah. Jadi walaupun hmm. dia menutupi ruang tapi corak ni tidak berulang. Ah uh, maksudnya cikgu kena tambah lagi satu cikgu pinjam hexagon dekat sini. Okey. Cikgu letak dekat sini. So dia dah jadi tesselasi. Ah sebab dia ada lebih daripada satu. Ah hexagon dia ada corak kan? dah so, berulang Corak berulang tu berulang. Ya. Yeah. Dan dia memenuhi ruang. Terselesa ah. so, tertutup. Okey. Ah okey. Boleh? Boleh. Boleh. So ini adalah tesselasi separa sekata. Ya. Yeah. Okey. Sekarang ni mm -hmm. kita nak pergi kepada yang ketiga. Oh, yang ketiga. Yeah. Yang ketiga ialah mm -hmm. teselasi Asia. Teselasi Asia ni berada di bawah teselasi tidak sekata. Iya. Yeah. Ah, irregular tessellation. Okey. Okey. Ah, menariknya teselasi Asia ni dia mm -hmm. boleh hasilkan bentuk-bentuk yang yang ada dekat depan tu ah oh yang ini cikgu ya macam mana kita nak buat tessalasi asia? okey pertama okey pertama aa, dapatkan segi empat bentuk segi empat sama hmm. ya lukis satu bahagian potong dan gerakkan dia secara bertentangan tampal okey hmm potong lagi satu bahagian okey potong satu bahagian lagi buat satu bentuk dan tampal. So macam cikgu yang cikgu dah siapkan dia jadi macam ni. Ah, ah macam ni. cikgu potong dah asah segi empat sama macam yeah. ni, segi empat sama. Ya. Yeah. Okey, cikgu lukis bentuk, cikgu potong kat sini, cikgu tampal kat tepi dia. Ah, cikgu tampal kat tepi dia ni. Bentuk yang okay. cikgu potong, Aha. bentuk kat sini cikgu potong, cikgu tampal kat bawah ni. Ah. ah Okey, ah ini dia dipanggil dia punya jubin dia. Okey. Jubin ni kita nak aa, apa nak ikut ni nanti pada kertas kosong. Aa, kita akan cantumkan dia yeah. untuk sampai dia tutup ruang semua. Okey, ah, okay. jadi murid-murid hmm. pada Google Meet, cikgu nak semua cuba buat. Yeah. Okey, lepas ni kita akan tengok hasil murid-murid pada Google Meet. Ah, ah ha, okay tesselasi Asia mereka. Baik, baik. Kita bagi masa kepada mereka yang ada di rumah dan juga dalam talian untuk menghasilkan uh, tesselasi Asia mereka ya. Yeah. Kita akan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM. KPM Tahukah anda terdapat tiga jenis teselasi yang utama iaitu teselasi sekata, teselasi separuh sekata dan teselasi tidak sekata? Kembali semula ke teroka di DirekTV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Rosni Zan. Ya. Sebelum kita berehat tadi ataupun pada awal tadi, kita dah berbincang ataupun ke, berkenaan dengan terselasi sekata, Kata. terselasi separa sekata dan sebelum kita, berehat, uh, sebelum kita berehat tadi adalah terselasi asia. Okey, yeah. jom kita teruskan, Cikgu. Okey, untuk terselasi asia, uh, ini hasil yang Cikgu dah siapkan. Okay. Uh, magic tak magic? Uh, dah siap dah. Okey, ah, cikgu dia. pegang sekejap untuk tunjukkan kepada kamera. Ah, ini hasil yang cikgu buat. Okey. Ah, hasil daripada cikgu tekan bentuk-bentuk ni, yeah. okey, cikgu tekan, cikgu dapat bentuk-bentuk yang kosong ni. Yeah. Kemudian, ah, untuk menambahkan nilai bagi gambar tu bentuk tu. Ah, ya. Yeah. Ah, kita tengok bentuk tu agak-agak bentuk apa. Jadi bila tengok macam boleh nak jadi cikgu ingat nak buat rabbit tapi ah. anak cikgu kata macam Tikus la lupa dia ibu dia kata. <laughs> ah macam tapi, tikus, tikus yang comel lah cikgu. tapi ha, ada boleh mata. Lah. Okey nampak ah, ya. dia jadi pengulangan dan memenuhi ruang. Ya. Ah untuk ini kita panggil dia sebab dia melibatkan bentuk-bentuk yang melengkung bukan ya. poligon sekata. Ya. Jadi dia adalah ah poli apa ni Aish. tidak sekata. Tak tidak sekata. Ha ah, ya. okey ni cikgu dah tunjuk hasil cikgu. Kita nak tengok hasil murid-murid di rumah. Ah boleh lawan ni okay. cikgu punya tak? Siapa nak cuba tolong? bukan tolong, tapi tunjukkan hasil okay. kerja anda. Siapa? Ada yang saya rasa mereka malu okay, lah cikgu. Okey, okay, semua angkat. Saya kita semua kita, angkat. Kita, kita, kita tanya <laughs> uh, Aina Syahira itu. Sila, ataupun kita minta kesemua semua untuk tunjukkan dulu. Ha, hasil masing-masing. Ah, -masing. uh, semua terus tunjuk depan kamera. Ha. Okey, ah, uh, oh, nampak dia. cantiknya. Okey, Aina Syahira, mungkin anda boleh terangkan. Uh, hasil kerja anda. Okey. Mana Aina syaira punya? Pegang elok Aina syaira. Tunjukkan. Okey. Ah pegang dua tangan. Okey. Okay. Oh, ada ada berapa warna tu? Oh, ada biru, ada kelabu, ada hitam. Okey. Sambil tunjuk jangan tunjuk saja. Apa bentuk transformasi isometri yang terlibat dalam penghasilan teselasi Aina syaira? Ah, boleh kongsi. Hmm, empat dengan segi tiga. apa ni? Apakah jenis transformasi? Ah, transformasi ah, yang je. terlibat. Translasi. Translasi. Translasi sahaja. Kalau putaran boleh dapat tak bentuk lain. Ada tak putaran? Ha ah, dia baru nak tenung-tenung ah, tu. Kan. <laughs> Bila cikgu tanya buat soalan tambahan, doh cikgu ni yeah. pun. Betul kan? Ha. Ah. Okay. Ah, kita cuba tengok hasil siapa ya? Ah Dania Farhana. Ah Dania Farhana menggunakan bentuk segi tiga. Okey. Apa transformasi yang terlibat Dania Farhana? Pantulan. pantulan. Mana pantulan tu? Tunjuk, tunjuk elok-elok. Ah yang mana pantulan? Dekat mana pantulan? Ni. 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 Ya, ah. Ha -ha. Ni. Sini. Boleh tunjuk si Ah. Sini. Ah, yang bersebelahan tu ah. adalah yang bersebelahan transformasi pantulan. Ya. Ah. Okey. Ah, hasil pelajar yang lain, murid yang lain? Mungkin saya nak minta Irfan tadi. Dari tadi Irfan pegang dia punya agak cantik juga aku walaupun ah. menggunakan dua dua warna sahaja. Ah, ah. cantik cantik. Ya yeah, Kalah cikgu punya. Ah, saya menggunakan segi empat. Okey, apa bentuk trans apa jenis transformasi yang terlibat dalam penghasilan? Transilasi. Transilasi. Ah, betulkan sebutan oh. tu. Ah, oh, nanti kalau oh. proses SPM awak awak eja apa ni apa ni eja ikut apa sebutan jadi salah ila matka bukan translasi ya ifan translasi okey oh, okay. translasi ah okey dan okey dari tadilah hafizi uh, Ismat, Ismat dah tunjuk dah angkat dah kesian mungkin tangan dia dah lenguh dah pegang ah, ya okay. yeah. uh, saya menggunakan bentuk segi tiga segi tiga ah dalam penghasilan transaksi dia punya translasi so apa bentuk transformasi yang terlibat dia punya translasi translasi jadi kebanyakannya menggunakan translasi okey untuk dapatkan uh, bentuk transformasi yang lain a hmm. kreativiti uh, semasa menampal yeah uh, menampal jubin ni tadi Ah sebenarnya dapat menghasilkan bentuk pantulan, transformasi pantulan ataupun putaran. Ya. Guru okay. kita tanya lagi seorang, guru kita minta Irene ni ya, untuk tunjukkan hasil kerja dia. Boleh boleh. Ya Irene. Ah saya menggunakan segi empat. Ya, Aa, cantik. Ya, Irene punya. Ya. Gambar ay ayam ke terasa. ayam ke itik ke burung untuk Irene. Burung ke. <laughs> Dia menggunakan transformasi putaran. Ah, dia menggunakan putaran. Ah, bagus Irina. Ah, idea dia lain daripada murid-murid yang lain. Ah, yeah? So dia kreatif. Ah, okey. Okay. okay Terima kasih Irina semua atas hasil kerja anda dan sebelum kita mengakhiri penerangan kita, mungkin cikgu yeah. boleh berikan uh, rumusan kepada apa yang kita dah teroka hari ini. Okey, uh, untuk hari ini murid-murid dah teroka dan faham apa dia teselasi, yeah? corak berulang yang memenuhi mm -hmm. ruang tanpa ada pertindanan mm -hmm. dan juga Murid tahu dalam satu-satu teselasi adanya transformasi isometri sama Aa. ada melibatkan translasi, pantulan ataupun putaran ya. ataupun gabungan. Ah macam-macamlah boleh. Ah okey. Okay. Mungkin saya boleh tanya seorang murid ataupun kita buka pula kepada murid-murid kita apa yang mereka dapat daripada penerakan kita. Mungkin boleh. kita boleh tanya salah satu daripada mereka siapa yang nak cuba untuk memberikan penerokaan ataupun hasil penerokaan anda? Uh, mungkin saya boleh tanya. Ah yes, Ismail. Ya. Yeah. Silakan Ismail, apa yang anda saya belajar? Ya. Yeah. Saya dapat memahami dengan lebih mendalam dalam tajuk kelas ini. Okey, terima kasih. Dan mungkin seorang lagi saya boleh minta uh, Aina. Ya, yeah, Aina tengah senyum, ya. Yeah? Ya, yeah, Aina rasa seronok waso pelajaran kumpulan kecil ni dapat lebih faham daripada belajar ramai. -ramai. Okey, alright. terima kasih. Lagi sekali terima kasih kepada Cikgu Rosniza atas perkongsian ilmu Cikgu pada hari ini dalam topik kita iaitu teselasi. ya itu. Ya. Yeah. Dan juga kepada kawan-kawan kita yang ada dalam talian iaitu Noeifan, Irene, kita juga ada Faiz, Dania, ah uh, isma dan juga aina kerana bersama kita dan kepada mereka yang menonton juga di rumah uh, ia memberikan manfaat kepada anda semua hmm. dan jangan lupa ya kami dah masuk dah bulan uh, bulan 8 iaitu bulan kebangsaan di mana uh, pada hujung bulan nanti kita akan menyambut uh, hari kemerdekaan pada 31 Ogos 2021 jadi jangan lupa untuk kibarkanlah jalur gemilang anda di rumah ke, atas kereta ke, atas beg ke, atas diri anda pun, kalau ada cara bolehlah kan. Mm Cikgu, saya satu soalan cikgu. Yeah. Adakah benda Malaysia ini merupakan satu bentuk ataupun satu corak teselasi? Ah, bagus soalan Sean. Bendera Malaysia ni bukan satu teselasi yeah. walaupun ada uh, pengulangan corak tapi ada corak yang tidak berulang. Ah, ah ni. Ah, sabit bulan dan sabit ayo? tu jadi ya? dia bukan terselasi walaupun tapi kalau kita lipat macam ni tesselasilah sebab ah, pada jalurnya sebab jalur dia berulang, ni, berulang. Dia berulang. Ah, tapi bila kalau satu bendera Malaysia ya? ini bukan tesselasi walaupun ah. dia memenuhi ruang okey baiklah cikgu okay. dan sebelum kita mengakhiri penerangan kita apa kata kita sebagai penutup kepada penerangan kita jom kita nyanyi aku ah, boleh boleh ah, kita jom. cuba <laughs> Selesai sudah kita meneroka Tajuk terselasi dalam bab lima Corak berulang memenuhi ruang Tidak bertindan, tidak juga bersilang Chan Mali Chan, ho oh, Chan Mali Chan, ho oh, Chan Mali Chan, seronoknya teroka. Betul. Chan Mali Chan, ho oh, Chan Mali Chan, ho oh, Chan Mali Chan, seronoknya teroka. Jika nak bentuk satu teselasi, pasti libatkan transformasi simetri. Pantulan putaran juga translasi hasilkan imej kongruen sekali. Chan Mali Chan, hoi hoi. Chan Mali Chan, hoi hoi. Chan Mali Chan, seronoknya teroka. Betul. Chan Mali Chan, hoi oh, hoi. Chan Mali Chan, hoi oh, hoi. Chan Mali Chan, seronoknya teroka. <laughs> KPM.